Selamat sejahtera. Kami dari kumpulan 10 akan membentangkan tugasan bagi modul Teknologi Maklumat dan Komunikasi dengan tajuk penyebaran berita palsu iaitu ancaman kepada perpaduan nasional di Malaysia. Saya Jason, nombor Matrix 229858. Saya Sim Yen, nombor matriks 229469. Saya Chua Juni, nombor metrik 227-945. Saya Chinyiki, nombor metrik 229 Saya Musu Shen, nombor metrik 227 Saya Eng Jing Tong, nombor metrik saya 229982 Saya Florence Lim Yong Sin, metric number saya 230145 Dalam era digital yang semakin canggih ini, penyebaran maklumat berlaku dengan sangat pantas, namun bukan semua maklumat yang dikongsi adalah benar. Salah satu masalah utama yang sering berlaku iaitu penyebaran berita palsu Berita palsu ialah maklumat yang tidak sahih sama ada dicipta sepenuhnya atau diubah suai yang disebarkan untuk menimbulkan kekeliruan, panik atau kebencian dalam kalangan masyarakat. Contohnya berita palsu tentang vaksin COVID-19 yang mendakwa kononnya mengandungi cip pengesan atau video yang memaparkan pergaduhan kaum yang tidak berlaku pun dalam negara kita. Salah satu sebab utama berita palsu mudah tersebar ialah masyarakat kita gemar berkongsi tanpa menyemak kesahihan sesuatu maklumat. Mereka tertarik dengan tajuk yang sensasi tanpa mengetahui kebenaran. Selain itu, kemudahan akses kepada media sosial seperti WhatsApp, TikTok dan Facebook menjadikan sebarang maklumat boleh disebar dalam beberapa saat sahaja. Perkara yang lebih membimbangkan adalah ramai pengguna masih kurang didedahkan dengan literasi media, iaitu keupayaan untuk menilai dan menapis maklumat yang diperoleh secara digital. Berita palsu bukan sahaja menyebabkan salah faham, malah akan merosakkan perpaduan yang dibina pada masa yang lalu. Contohnya, berita palsu berkaitan dengan isu perkawangan boleh menimbulkan syak wasaka dan ketegangan antara kaum. Bukan itu sahaja, ia juga boleh merosakkan nama baik seseorang individu, institusi pendidikan atau pemimpin negara. Fitnah yang tersebar boleh menyebabkan perpecahan dan hilangnya kepercayaan masyarakat. Jika situasi ini berterusan, maka nilai saling hormat-menghormati dan semangat perpaduan antara rakyat Malaysia akan terjejas. Inilah yang kita perlu elakkan. Sebagai rakyat Malaysia yang bertanggungjawab, kita perlu memainkan peranan dengan menyemak terlebih dahulu setiap maklumat yang diterima. Gunakan platform seperti laman web sebenarnya.my untuk menyemak fakta. Kerajaan juga telah mengubah undang-undang untuk mengenai masalah isu ini. Di bawah Akta Komunikasi dan Multimedia 1998, mereka yang menyebabkan berita palsu boleh dikenakan denda atau penjara hukuman. Pihak Suruhan Jaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKLM, turut aktif memantau kandungan digital dan memberi amaran kepada pengguna yang lagan berita palsu. Di samping itu, penting juga untuk pihak sekolah dan universiti menerapkan pendidikan literasi digital agar pelajar celik teknologi dan lebih berhati-hati dalam penggunaan media sosial. Kita juga digalakkan untuk menegur ahli keluarga dan rakan-rakan yang cenderung menyebarkan maklumat yang belum dipastikan kesahihannya. Kesedaran ini perlu dimulakan dari rumah. Kesimpulannya, penyebaran berita palsu adalah satu ancaman besar kepada keharmonian dan kestabilan negara. Kita sebagai rakyat perlu lebih peka, bertanggungjawab dan bijak menggunakan teknologi agar tidak menjadi ejen kepada penyebaran maklumat palsu. Hmm. Ingatlah perpaduan tidak datang secara automatik. Ia perlu dijaga bersama dan salah satu caranya adalah dengan memastikan maklumat yang dikongsi adalah benar dan sahih. Semak sebelum kongsi. Tolak berita palsu demi perpaduan negara. Itu sahaja daripada kami. Terima kasih.